Selamat datang semua. Hari ini kita nak uh, bincangkan satu kajian menarik dari MIT Media Lab. Ya, yeah, kajian tentang kesan AI macam chat GPT pada otak kita bila kita menulis esay kan? Betul tu. Sumber kita poster kajian Your Brain on Chat GPT dan ulasan mengenainya. Kita nak faham apa sebenarnya kos kognitif bila kita bergantung pada AI ni terutama dalam konteks pendidikan macam dekat sekolah. Adakah ia membantu atau sebenarnya mewujudkan uh, hutang kognitif? Ha, huh, hutang kognitif istilah yang menarik. Persoalannya, adakah AI ini memudahkan sampai otak kita jadi uh, malas sikit. Itu yang kajian ni cuba siasat. Bagaimana teknologi ni secara dasarnya mengubah cara otak kita bekerja bila buat tugasan yang perlukan pemikiran mendalam. Macam menulis esei itulah. Okey, Jom kita tengok kajian tu sendiri. Ada 54 peserta kan? Dibahagi 3 kumpulan. Ya, satu kumpulan guna chat GPT. Satu lagi guna enjin carian biasa, macam Google. Dan yang ketiga? Yang ketiga tulis guna uh, otak semata-mata. Tak ada bantuan digital langsung. Mereka semua tulis esay gaya SAT yang agak kompleks. Macam mana dia orang ukur aktiviti otak tu? Guna EEG macam topi dengan sensor untuk kesan gelombang otak. Khususnya, diorang tengok corak sambungan antara bahagian otak guna analisis DDTF pada jalur alfa. Okey. Dan apa hasilnya? Ada beza ke antara kumpulan ni? Oh, beza dia sangat ketara. Kumpulan otak sahaja tu, aktiviti otak paling tinggi, sambungan paling kuat dan meluas. Otak diorang memang kerja keras lah. Macam yang kita jangkakan lah, kan? kalau fikir sendiri memang kena guna otak betul-betul. Betul. Kumpulan enjin carian pula, aktiviti otak diorang sederhana. Masih kena usaha cari maklumat, tapis, susun. Jadi masih ada proses berfikir yang aktif di situ. Ya. Tapi kumpulan cek GPT ni, ha, ini yang paling uh, mengejutkan sikit. Kenapa tu? Aktiviti otak diorang paling rendah jauh lebih rendah, kira-kira 55% lagi rendah berbanding kumpulan otak sahaja. 55%? Banyak tu? Banyak. Dan sambungan antara bahagian otak pun paling lemah. Ini tunjuk beban kognitif yang sangat rendah. Maksudnya, otak macam tak perlu bersusah payah sangatlah bila guna cek GPT macam AI tu dah ambil alih kerja berfikir. Kira macam tu lah. Otak kurang terlibat secara aktif. Tapi bukan setakat aktiviti otak je yang dikaji. Ada kesan lain lagi. Pada hasil kerja atau perasaan peserta. Ada. Dan ini yang sangat menarik dan mungkin agak membimbangkan. Terutama untuk konteks pembelajaran di sekolah. Okey, apa dia? Dari segi tingkah laku, peserta yang guna chat GPT ni, diorang laporkan rasa pemilikan yang paling rendah terhadap esei yang diorang tulis. Rasa macam bukan hasil kerja sendiri. Hmm, itu satu hal. Rasa tak memiliki hasil kerja sendiri. Isi kandungan isi yang baru je siap tu. Serius? Tak boleh ingat apa yang baru tulis? Ya, yeah, seolah-olah maklumat tu lalu macam tu je. Tak ada pemprosesan mendalam. Dan kita tahu pemprosesan mendalam itulah kunci untuk belajar betul-betul. Itu macam menakutkan sikit kalau fikir pasal pelajar kat sekolah guna AI untuk siapkan kerja rumah. Betul. Maklumat tak lekat, tak jadi pengetahuan sebenar. Saya ada baca juga cikgu yang nilai esei ni pun perasan sesuatu kan? Haa. Uh -uh. Diorang kata esei yang dibantu AI ni walaupun dari segi teknikal, tata bahasa, semua nampak sempurna, licin je. Tapi? Tapi rasa kosong macam tak ada jiwa, kurang idea asli, tak nampak suara peribadi penulis tu. Macam robot sikit lah. Okey, jadi aktiviti otak rendah, kurang rasa pemilikan, susah nak ingat, hasil pun rasa kosong. Semua ni berkait dengan konsep hutang kognitif tadi tu. Tepat sekali. Hutang kognitif ni analogi dia macam hutang duit lah. Kita dapat kemudahan sekarang, tak payah penat fikir sangat. Senang kerjalah kiranya. Iya, eh, senang sekarang. Tapi ada kemungkinan kita kena bayar kemudian hari. Bayaran dia tu mungkin dalam bentuk kemerosotan keupayaan kita untuk berfikir secara kritis, untuk mengingat, untuk jadi kreatif sebab kita dah serahkan kerja berfikir tu pada AI. Otak jadi kurang berlatih. Betul. Kita macam offload proses kognitif penting tu. Macam otot yang tak diguna lama-lama jadi lemah. Faham, faham. Ada bukti tak dalam kajian ni yang tunjukkan kesan jangka panjang sikit? Macam kalau dah biasa guna AI, susah ke nak patah balik? Ada satu bahagian kajian tu yang sentuh pasal ni. Dalam sesi keempat, diorang tukar keadaan. Macam mana tu? Peserta yang sebelum ni guna chat GPT, sekarang kena tulis guna otak sahaja. Hasil dia, aktiviti otak diorang masih kekal rendah. Oh, walaupun dah tak guna AI? Ya, yeah. Seolah-olah otak tu dah terbiasa kurang berusaha. Dah set macam tu. Wah, itu agak risau juga tu. Macam dah jadi tabiat untuk otak tak bekerja keras. Tapi ada juga berita baik sikit. Kumpulan yang asalnya tulis guna otak sendiri, bila diorang diberi AI untuk guna... Apa jadi bila orang? Diorang guna AI tu secara lebih kritis. Otak diorang masih aktif menilai memilih apa yang AI cakap pen. Bukan terima bulat-bulat. Menarik. Jadi Urutan tu pentinglah. Mula dengan berfikir sendiri dulu mungkin lebih baik. Nampaknya macam tu. Membiasakan diri untuk bergelut dengan idea sendiri dulu sebelum minta bantuan AI mungkin boleh kekalkan kecergasan kognitif kita. Jadi kalau kita kaitkan semua ni dengan dunia pendidikan dengan sekolah, um, apa pengajaran utama untuk kita terutamanya untuk pelajar dan cikgu? Implikasinya um, agak besar sebenarnya kalau pelajar terlalu bergantung pada AI untuk buat tugasan, ada risiko kemahiran asas macam analisis kritis, penyelesaian masalah, penjanaan idea asli tu boleh terhakis. Jadi, kita perlukan keseimbangan lah ni. Keseimbangan tu kunci dia. AI ni boleh jadi alat bantu yang sangat hebat. Untuk semak tata bahasa ke, cari maklumat awal ke, dapatkan inspirasi sikit ke, boleh. Tapi bukan untuk ambil alih proses berfikir tu sepenuhnya. Tepat. Proses utama berfikir, membina hujah, menyusun idea, mencari suara sendiri, itu mesti datang dari pelajar itu sendiri. Barulah ada pembelajaran dan perkembangan minda yang sebenar. Untuk cikgu pula, apa yang boleh dibuat? Macam mana nak nilai kerja pelajar kalau ada kemungkinan AI terlibat? Itu cabaran barulah. Mungkin cikgu kena lebih fokus pada proses pembelajaran itu sendiri, bukan semata-mata hasil akhir yang nampak cantik tengok draft, tanya soalan untuk uji kefahaman, nilai keaslian pemikiran. Ada strategi khusus tak? Ada cadangan macam strategi manusia dahulu AI kemudian. Maksudnya, pelajar kena cuba buat sendiri dulu semampu boleh, baru boleh rujuk AI untuk perbaiki atau semak. Okey, itu logik. Cuba dulu baru guna alat bantuan. Satu lagi, reka bentuk tugasan tu sendiri. Mungkin tugasan yang perlukan sintesis unik, pengalaman pribadi atau kreativiti yang AI susah nak tiru. Jadi, AI kekal sebagai alat bukan pengganti pemikiran. Jadi, secara ringkasnya, teknologi AI macam chat GPT ni memang hebat. Banyak kelebihan. Tapi kajian ni macam satu lampu kuning lah kan. Kena sedar ada potensi kos tersembunyi pada cara kita berfikir. Betul. Kesedaran ni sangat penting terutamanya untuk generasi pelajar yang membesar dengan teknologi ni di hujung jari. Ya. Supaya kita tak terjerat dengan kemudahan segera sampai abaikan pembinaan skill kognitif jangka panjang. Jadi, ini tinggalkan satu persoalan penting untuk anda semua renungkan, macam mana kita boleh guna kehebatan AI ni secara maksimum dalam pembelajaran tapi pada masa sama elakkan dari tanpa sedar kita kumpul hutang kognitif tu. Hmm, soalan yang bagus untuk difikirkan. Dan mungkin, apa satu langkah kecil yang boleh anda ambil mula hari ini untuk pastikan teknologi ini diguna untuk tajamkan minda, bukan untuk uh, menumpulkannya?